Assalamualaikum dan selamat sejahtera. Selamat datang ke channel saya. Jadi seperti tajuk, 3 langkah utama diperlukan untuk membuat sistem hidroponik dash bucket ni. Okay, sistem yang pertama, part yang pertama ialah stand kayu. Part yang kedua ialah pembuatan styrofoam holder. Part yang ketiga ialah inlet dan outlet. Langkah pertama yang saya buat ialah saya buat rangka kayu untuk stand hidroponik dash bucket saya menggunakan kayu terpakai saja, kayu 2x2, 2 inci x 2 inci. Saya menggabungkan kayu tersebut menggunakan steel joint bracket. Anda boleh dapatkan steel joint bracket ni dekat kedai-kedai hampiran anda, kedai-kedai hardware contohnya, ataupun macam saya beli dekat DIY je. Murah je, harganya dalam RM1.50 macam tu je. Okay, seterusnya saya buatkan rangka untuk outlet dan inlet. Lepas tu, untuk menjadikan rangka yang saya buat ni lebih tahan lama, saya cat rangka saya ni dengan varnish. Saya gunakan varnish sebab varnish ni murah. Dan alatan-alatan macam berus boleh dibeli di DIY. Varnish ni saya beli dekat kedai hardware je, kedai hardware berhampiran. Ini antara step yang terpenting juga, dan saya hanya menggunakan styrofoam terpakai, dan juga saya beli tambahan yang sedia ada kat rumah saya, dan beli tambahan untuk mencukupkan saya nak buat 5 set untuk saya punya dash bucket ni. Lubang ni kita gunakan untuk letak netpot nanti. Netpot untuk letak tanaman yang kita nak tanam nanti. Saya menggunakan solder je sebab solder ni murah, kita boleh beli je dekat DIY. Langkah yang ni juga amat penting sebab kita nak bagi pengaliran air daripada pokok tadi pergi ke styrofoam holder dan turun ke outlet. Kita mesti pastikan lubang yang kita buat dekat mangkuk netpot saya ni mencukupi. Sekarang kita dah di langkah yang terakhir. Okey, langkah yang terakhir ialah pemasangan inlet dan pemasangan outlet. Anda boleh digunakan apa-apa tube, contohnya macam tube tanaman untuk taman, tube paip getah atau apa-apa je. Asalkan boleh mengalirkan air dengan cantik, dengan elok, anda boleh gunakan. Tak ada masalah apa-apa pun. Kita beli. Okey, untuk pemasangan outlet pula, saya gunakan paip PVC 24mm sebab saya ada lebihan dari tu, saya buat projek hidroponik juga. Untuk pump sistem hidroponik ni, saya cadangkan anda beli pump yang macam saya tunjukkan dekat gambar kat atas ni, sebab pump ni walaupun kecil dan penggunaan watt dia rendah, tapi dia mampu untuk menghantar air sampai ke 3 kaki ya. Dan juga walaupun hidroponik ni perlukan air mengalir saja, dia tak perlukan air yang kuat, dia hanya perlukan tekanan yang tinggi untuk menghantar air jika kita punya stand tinggi ataupun sebaran air yang luas. Jadi kita perlukan pump yang semacam ini. Terima kasih sebab dah tengok video ni sampai habis tau. Jangan lupa bantu saya dengan 3 button kegemaran ramai, iaitu button like, button share, dan yang paling penting sekali, jangan lupa satu button ni, iaitu button subscribe. Subscribe tu free tau, tak ada kena bayar apa-apa pun. Jumpa di video akan datang. Terima kasih.